Okey, kalau korang yang selalu tanya-tanya macam mana agaknya kalau orang nak transfer orang sakit daripada aeroplane ke nampak ni ambulans. Okey, so sekarang ini stretcher dah naik. Okay, sekarang Pak Nils coding. Stretcher turun balik ya. Nampak gaya ni saya pun tak faham. Stretcher turun balik sekarang. Macam mana sebenarnya cerita ni? Mana pesakitnya? Okey, sekarang ambulans rapatkan lagi ya pada tangga. Okey, kaki tangan dah turun. Okey, stretcher dah siap. Kalau nak tarik stretcher keluar. Itu cara dia. Ni jarang dapat tengok ya. Ini diterbangkan daripada KL ke Kuching. Ni semua ilmu ni semua ilmu. Harap semuanya berjalan lancar demi kesejahteraan pesakit. Kita doakan pesakit juga ya, dipermudahkan. Tapi inilah ya prosedur yang harus mereka lalui. Dan saya diberitahu ya bahawa pesakit ini diletakkan di kerusi penumpang yang diturunkan seatnya bagi ekonomi. Saya pun tak tahu macam mana bentuknya, tapi semua penumpang-penumpang telah pun turun. Sekarang tinggal pesakit aja. Okey, dah nampak dah ya, kaki tangan ambulans dah naik. Kaki tangan ambulans dah naik ke pesawat. Dah turun, dia bawa beg. Flight kami, pesawat kami, penerbangan kami lewat dalam 20 minit untuk ke Kuala Lumpur. Yelah, inilah kadang-kadang penumpang tak faham penumpang tak tahu dan tidak diberitahu. Jadi penumpang marah, kenapa delay semua ya. Tapi inilah sebenarnya yang berlaku. Sebab kita kebetulan saya duduk berdekatan dengan tingkap, dan bila dapat notifikasi delay, saya tanya pada petugas di lounge Nyamadah, delay sebab ada stretcher. Mana mau pergi? Hah? Pesakit jalan ke? Hah? Jalan sekali. Mana dia nak pergi? Tak turun tangga. Perubahan cara penurunan ya. Itu dah nampak dah pesakitnya. Nampak tak? Itu dia pesakit dadi.
Korang mesti tertanya-tanya kan, macam mana agaknya stretcher yang panjang itu diletakkan dalam pesawat. Kebetulan pesawat yang sama digunakan untuk menerbangkan Pak Nil ke Kuala Lumpur. Jadi Pak Nil pun videokan bagaimana stretcher ini diletakkan untuk membawa pesakit. Inilah pertama kali Pak Nil tahu bahawa pesawat komersial boleh membawa pesakit dengan melalui stretcher. Dan inilah kedudukan di mana ada kerusi yang terpaksa dibuka mungkin atau didismantle. Satu pengalaman dan juga pengetahuan baru untuk kita semua. I trust you have enjoyed your flight so far. We are currently